ikan kari. Tik lang, 2 ringgit. Kari. Dua ring ya. Dua ring yang paling ini. Tik lang. Saya rasa ini. Itu rasa. Bungkus ban plastik bag. Turing gate. Pede kasi ya. Turing gate only. Turing gate. Turing gate. Si, ray bina o. Turing gate one. Si bre o lama siya. Yan isa, 649. Si Wendy, doon sama kita Wendy ya. Turing gate. Ah, you see Turing gate. Fun. Kasi lipo sama-sama kita. Kasi lipo sama-sama kita. Kasi lipo sama-sama kita. 5. 6 ringgit the tissue. RM6 the bread. RM6 RM5 the sabon. RM10 13. How much? 13. How much? RM4